Daripada dulu lagi suka memberi, sebab akak fikir bila akak memberi ni benda yang baik-baik je datang. Nama akak Hafizah binti Muhammad Hanafiah, umur 45 tahun. Okey, asal daripada Taiping, Perak. Orang Perak. Suami akak normal lah macam biasa. Sekarang ni dah OKU selepas aksiden. Kejadian berlaku waktu dia nak pergi berniaga nasi lemak. Suami akak berniaga nasi lemak. Kita orang sara hidup dengan berniaga lah. Berniaga kecil-kecilan. Macam mana aku nak tampung kehidupan kat sini? Macam kat sini, rumah kita rumah sewa, kan? Rumah sewa sini dah 1,200. Bil api, bil air. Takkan aku masih takat tu saja. Aku mesti ada perubahan diri. Okey, dari situlah akak macam, selain pada diri aku, kita buat macam bisnes share dengan orang lain. Share dengan orang lain maksudnya macam kita ambil vendor-vendor tu daripada kuih-muih dia tu. Komisen lah. Komisen sikit-sikit, kalau 50 sen satu, kalau 10 bekas tu dah berapa kan? Sehari sikit-sikit lah, mana kita tambah duit jadi banyak lah kan? Okey, akak ni bangun awal 2 pagi tu pasal salah satu suami kita tu, kita yang uruskan. Dia tu tak boleh nak pergi bilik air apa semua. Jadi dia mengharapkan apa benda kita buat kat dia semua. Nak bangun pergi kencing, buang air lah apa semua. Semua kita kan. Jadi masa kita pun fikir masa untuk dia juga. Kena awal, kena pukul 2 pagi. Kalau lewat lagi, masak memang tak sempat lah. Sebab Kak Jah masak nasi lemak, masak nasi kenduri. Dulu tak pandai masak, semua belajar pada dia. Selama 13 tahun tu, tengok dia masak. Tapi pernah juga cakap sebelum 2 minggu tu, cakap, abang, kalau abang tak ajar saya masak, apa-apa jadi kat abang, tak tahu nak buat apa. 2 minggu sebelum aksiden tu dia ajar, mama masak nasi macam ni, buat macam ni. Tapi kita cepat tangkap kan. Okey, 2 pagi tu kita dah bangun, masak-masak semua, ready semua. Dalam pukul 5 akak packing. Lepas tu subuh dulu, lepas subuh tu terus keluar. Pagi-pagi akak akan call dengan rumah Syahira, rumah bakti, rumah anak yatim tu. Akak tanya, ini nak hantar makanan tak? Ada pihak sana minta, dia orang tengok Facebook akak selalu update masak apa-apa. Dia tanya boleh tak buat masak ni untuk rumah anak yatim. Cakap boleh. Lepas tu masa suami akak aksiden tu, kebetulan tukang masak dia berhenti, ada masalah apa tak tahu. Lepas tu pengetua tu sendiri telefon kita, boleh tak Jah jadi tukang masak kat sini? Boleh sangat kata. Kita pun suka budak-budak kan. Jadi kita akan datang sana jumpa budak-budak macam tu. Boleh, dia orang yang offer jadi tukang masak untuk rumah anak yatim. Kita sampai sana pun dia orang dah nampak Kak Jah sampai. Macam tu dia orang seronok. Bila dia orang seronok, kita pun rasa seronok dengan sambutan dia orang tu. Asalnya dia orang bayar sekali masak RM50 sehari tu. Tapi lepas tu akak cakap tak payahlah, sebab akak niat kalau macam akak import tenaga ni, cakap dengan dia macam tu lah, ikhlas ke tak apa kerja, tak apa cakap dengan dia. Sebab dia pun kadang-kadang bila orang lain bagikan dia ayam, ikan, dia orang hantar sini. Lepas tu dia orang pun tak ada macam kata jangan pakai ke tak. Dia cakap Jah pakai sama. Cakap duit aku ambil, yang ini pun aku makan juga kan, tak payahlah kata. Apa benda yang dia orang bagi, sama-sama kita saling itulah. Duit tak ambil dah lepas tu. Cerita dia, lepas suami kita aksiden, selain daripada mak ayah kita semua yang mendoakan kita, tahu kan bila kita bersedekah ni, salah satu daripada kebaikan bersedekah, orang kata dapat, kalau penyakit tu dapat sembuh kan. Kiranya kebaikan akan datanglah lepas kita bersedekah semua. Akak pun fikir apa salahnya akak berniat untuk infak tenaga.
Kadang-kadang di kedai tu pun, siapa datang tu pun, akak suka beli satu, ambillah percuma satu. Daripada dulu lagi suka memberi, sebab akak fikir bila akak memberi ni, benda yang baik-baik je datang. Yang datang dengan kita pun orang baik-baik. Selain daripada ketenangan tu, kita rasa Tuhan bagi kat kita lagi banyak lagi. Macam orang bila bersedekah duit, dia tak kurang kan. Makin lama makin bertambah. Lagi kita bersedekah, lagi makin benda baik, makin datang. Hasil dia suami akak cepat sembuh macam tu. Ni baru setahun kahwin ni gambar ni. Tak ada lagi, budak-budak tak ada lagi. Ni masa kahwin. Tahun 2005. Harapan akak, suami akak supaya lebih dekat pada Allah lah. Sebab lepas dia aksiden tu, perjalanan hidup akak rasa lancar. Bukan kita kata tak ada dia kita boleh hidup. Dengan kita buat benda-benda macam ni, tak ada terganggu tau. Kehidupan kita macam biasa, macam orang lain juga. Macam orang lain tu suami dia kerja, dia pun kerja. Macam ni kita seorang-seorang. Walaupun kita seorang, asal daripada kita buat baik lah. Asal daripada kita sedekah tu lah. Perjalanan hidup kita tu lancar. Jangan lupa Tuhan lah. Niat akak, jangan sekali-kali kita abaikan agama kita lah. Bila ditanamkan agama dalam diri kita, ke mana kita pergi pun kita takkan lupa Tuhan. Kadang kita ni sibuk kerja, kadang kita pun tak fokus sangat. Pokok pangkal dia kena tanam agama lah. Agama dalam anak-anak kita, baru perjalanan hidup dia insya-Allah selamat.